Puncak. Yes.
Macam mana perasaan anda selepas 12 jam berada di atas bukit? Perasaan saya rasa sangat gembira kerana turun di waktu malam mencabar dengan hujan lebat, dengan kilat angin kan, dengan nak jaga lagi budak-budak dengan isteri saya dan yalah ramai anak menakan lagi kan. Memang mencabar lah. Terbaiklah penanghill.